Sebagai seorang pelajar kolej vokasional, saya perlu bersaing dengan pelajar daripada lepasan IPTA dan IPTS bagi mendapat tempat di industri. Semasa COVID-19 melanda, saya salah seorang yang terkesan dan diberhentikan kerja. Bila ada peluang macam ini, saya mengambil langkah untuk menyertai program Peranti Iskandar ini. Saya tertarik dengan program Peranti Iskandar yang ditawarkan kerana ia menjanjikan peluang pekerjaan selepas tamat tempoh latihan selama 3 bulan. Peranti Iskandar perlu diteruskan bagi melahirkan pekerja yang mempunyai kemahiran. Kerana ia menjaminkan pekerjaan dalam bidang yang dipelajari. Terima kasih Peranti. Terima kasih Iskandar.